Datuk Seri Anwar Ibrahim Ketua Pembangkang Yang berbahagia Prof. Dr. Joy Jacqueline Pereira Naib Pengurusi Panel Antara Kerajaan Mengenai Perubahan Iklim IPCC Yang berhormat Puan Elizabeth Wong Pengurusi Jawatan Kuasa Pelaksana Simposium Perubahan Iklim 2022 Yang berbahagia Datuk Seri Insinia Dr. Zaini Ujang Ketua Setiausaha Kementerian Alam Sekitar dan Air KASA Tuan-tuan dan puan-puan yang terutama duta-duta besar dan pesuruh jaya-pesuruh jaya tinggi asing di Malaysia Yang berhormat ahli-ahli Dewan Negara, ahli-ahli Dewan Rakyat, ahli-ahli Dewan Undangan Negeri Pengarah-pengarah jabatan, pimpinan, pertubuhan badan bukan kerajaan NGO Pegawai-pegawai kerajaan dan swasta, datuk-datuk, datin-datin, tetamu-tetamu kehormat Tuan-tuan, puan-puan, hadirin dan hadirat yang dimuliakan. Selamat datang ke Simposium Perubahan Iklim 2022. Untuk pengetahuan, simposium ini merupakan yang julung kalinya dianjurkan oleh pejabat Ketua Pembangkang dengan kerjasama penuh pejabat yang dipertua Dewan Rakyat dan Parlimen Malaysia. Sedikit latar belakang terkait simposium ini di mana ia juga merupakan sebuah inisiatif melibatkan pihak eksekutif legislatif, ahli-ahli akademik, pertubuhan masyarakat madani dan pihak berkepentingan untuk merangka kebijakan yang berkesan bagi menggapai keadilan iklim buat negara. Your excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen, good morning and welcome to the climate change symposium organized by the leader of the opposition and hosted by the Parliament of Malaysia. Tetamu-tetamu kehormat, tuan-tuan dan puan-puan, hadirin dan hadirat yang dimuliakan Bagi memberkati majlis kita pada pagi ini, marilah sama-sama kita mengaminkan bacaan doa yang akan dipimpin oleh saudara Amidi Abdul Manan Dengan segala hormatnya, majlis mempersilakan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الفاتحة أعوذ بالله من العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين Allahumma ghafir lana zinubana wal walidina warhamhum kamal rabbayana shigarum. Allahumma yaamin. Segala kepujian dan kesyukuran dipersembahkan kehadratmu ya Allah di atas limpah rahmah perlindungan kepada kami sekalian dengan aman tenteram, sehat afiah dan selamat sejahtera. Allahumma ya zaljalalul ikram. Kami mohon kepadaMu ya Allah semoga diperkukuhkan perpaduan dipereratkan persaudaraan dan diperkuatkan keazaman, hasrat dan cita-cita agar sentiasa mendapat keredahan-Mu, Ya Allah. Kami juga memohon kasih sayang-Mu, Ya Allah agar jiwa dan kehidupan kami berada dalam aman di dunia agar kami dapat mengimarahkan bumi sebagai seperti mana yang Engkau perintahkan. Maka daripada Engkau lah sahaja, Ya Allah kami memohon bantuan dan pertolongan. Ya Zalmani wal Ihsan kami dengan segala rendah diri memohon agar engkau kurniakan kami dan hamba-hambamu sekalian dengan taufik dan hidayah sentiasa di bawah pimpinan dan dan petunjukmu ya Allah mudah-mudahan segala usaha dan amal yang kami tunaikan akan mendapat sepenuh kejayaan dalam keredaan-Mu dan restu-Mu di sepanjang zaman. Berkatilah negara Malaysia ini dan rahmatilah ia di bawah perlindungan-Mu sekalian yang bersangkutan dengannya semoga mendapat petunjuk darimu ke jalan yang engkau redai serta dengan penuh kehormatan dan kesucian di samping meninggikan syiarmu dalam semua bidan. Ya ya, Allahumma, Ya Akramat Akramin, Peliharakanlah kami dan negara kami daripada segala bala bencana. Jauhkanlah kami sekalian daripada segala ancaman pengkhianatan. Bersihkanlah negara kami dari segala anasir jahat. Pandulah kami semua ke jalan yang benar, adil dan saksama dalam melaksanakan tanggungjawab yang diamanahkan. Kekalkanlah ya Allah kebenaran, keadilan, perpaduan, ketentraman dan kemakmuran dalam negara bertuah ini. Rabbana atina fi dunia hasanah Wa fil akhirati hasanah Wa kina azab an-nar Wassallahu wa alaihi sallam Muhammad Nabi Wa ala alihi washabi ajma'in Wa ajma rabbil alamin Takabullah minkum Amin, amin. Ya Rabbal Alamin, majlis merakamkan ucapan penghargaan kepada saudara Amidi atas pimpinan doa sebentar tadi. Tetamu-tetamu kehormat, tuan-tuan, puan-puan, hadirin, hadirat yang dimuliakan Majlis kita pada pagi ini akan diteruskan lagi Dengan ucapan aluan daripada yang berhormat Puan Elizabeth Wong, pengurusi jawatan kuasa pelaksana Simposium Perubahan Iklim 2022 Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan Terima kasih pengurusi majlis Yang berhormat Tan Sri Azhar Azizan Harun Yang dipetua Dewan Rakyat Yang berhormat Datuk Sri Anwar Ibrahim Ketua Pembangkang Parlimen Yang berhormat Datuk Sri Tuan Ibrahim Tuan Man Menteri Alam Sekitar dan Air Yang berbahagia Datuk Sri IR Dr. Zaini Ujang Ketua Setiausaha Kementerian Alam Sekitar dan Air yang berbahagia Profesor Dr. Joy Jacqueline Pereira, Naib Pengerusi Panel Antara Kerajaan Berhubung Perubahan Iklim IPCC. Tuan-tuan dan puan-puan yang terutama duta-duta besar dan pesuruh-pesuruh tinggi asing di Malaysia, yang berhormat ahli-ahli Dewan Rakyat, ahli-ahli Dewan Negara, ahli-ahli Dewan Undangan Negeri, ahli-ahli Majlis Kerajaan Tempatan, pengarah-pengarah jabatan, pimpinan perubahan badan bukan kerajaan NGO pegawai-pegawai kerajaan dan swasta datuk-datuk, datin-datin tetamu-tetamu kehormat tuan-tuan, puan-puan, hadirin dan hadirat yang dimuliakan bagi pihak penganjur simposium iaitu pejabat ketua pembangkang Datuk Sri Anwar Ibrahim dengan kerjasama Parlimen Malaysia saya mengalu-alukan penyertaan semua dalam simposium perubahan iklim 2022 yang sulung ini Tujuan simposium ini adalah untuk menggabungkan pimpinan masa kini dan pimpinan generasi masa depan dalam satu forum dinamik demi memastikan hala, hala tuju Malaysia mengenai tindak balas terhadap perubahan iklim adalah lebih berkesan dan progresif. Saban tahun kita melihat impak perubahan iklim di mana kesannya semakin parah daripada banjir ke kemarau melampau daripada ke kepupusan haiwan endemik ke kegagalan pertanian. Jika impak iklim ini terus dibiarkan tanpa penyelesaian, Malaysia akan menerima malapetaka yang amat dahsyat. Oleh yang demikian, simposium ini adalah wadah untuk mempertengahkan isu-isu krisis iklim agar segera merangka rancangan peringkat nasional supaya bertahan mengatasi impak perubahan iklim. Tujuan kita adalah memastikan adaptasi perubahan iklim diberi keutamaan oleh kerajaan pusat dan juga kerajaan negeri di samping keselamatan, kebajikan dan ekonomi rakyat dapat dipelihara. Masa untuk bertindak harus bermula sekarang. Izinkan saya bercakap sepatah dua kata dalam bahasa Inggeris. On behalf of the office of the opposition leader Datuk Sri Anwar Ibrahim, I welcome everyone to the inaugural symposium on climate change. We hope that this opportunity affords us space to bring together present and future leaders in Malaysia to deliberate on the climate crisis that should be by now alarming everyone in this room. We hope that in the few hours that we have this morning is a beginning of an urgent collaboration between governments, legislators, academics, civil society, concerned citizens, especially the youths, to address the climate crisis together. Saya mengambil kesempatan ini untuk melahirkan penghargaan setinggi-tingginya atas kesudian yang berhormat Menteri Alam Sekitar dan Air bersama dengan Tuan Ketua Setiausaha Kementerian Alam Sekitar dan Air yang meluangkan masa bersama dengan kita pada pagi ini. Kami berasa syukur kerana simposium ini dapat membawa bersama pimpinan daripada pelbagai latar belakang seperti ahli-ahli parlimen, dewan undang negeri, tokoh-tokoh akademik, pakar bidang, wakil belia, badan-badan <coughs> bukan NGO dan ramai lagi bagi membincangkan satu isu yang begitu mendesak di Malaysia. Simposium ini tidak akan menjadi keringat satu hari apabila tamat kelak. Tetapi hari ini merupakan satu permulaan untuk kita semua bekerjasama memikul tanggungjawab menangkis krisis perubahan iklim. Akhir kata, saya ucapkan ribuan terima kasih kepada kaki tangan pejabat ketua pembangkang, kaki tangan Dewan Rakyat dan semua sukarelawan yang telah menjayakan simposium ini. Saya memohon maaf jika ada sebarang kekurangan sepanjang perjalanan program kita pada pagi ini. Sekian terima kasih. Baik majlis merakamkan ucapan terima kasih kepada Yang Berhormat Puan Elizabeth Wong atas kesudian menyampaikan ucapan aluan sebentar tadi. Bagi menyerikan majlis kita pada pagi ini, majlis dengan penuh hormat dan takzimnya. Mempersilakan yang berhormat Tan Sri Azhar Azizan Harun yang dipertua Dewan Rakyat untuk menyampaikan ucapan sekaligus merasmikan Simposium Perubahan Iklim 2022. Majlis dengan sukacitanya -suka mempersilakan. Terima kasih uh, pengurusi majlis Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala Wabarakatuh Yang berhormat Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Man Menteri Alam Sekitar dan Air Yang berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim Ketua Bangkang Yang berhormat Datuk Seri Wan Azizah Wan Ismail Ahli Parlimen Pandan Yang berhormat Dr. Joy Jacqueline Pereira Vice Chair of the Intergovernmental Panel on Climate Change, IPCC. Yang Berhormat Puan Elizabeth Wong, Adun Bukit Lanjan. Yang Berbahagia Datuk Seri Insinyur Dr. Zaini Ujang, Ketua Setiausaha Kementerian Alam Sekitar dan Air. Yang Berhormat Ahli-Ahli Dewan Rakyat dan Dewan Undangan Negeri yang ada pada hari ini. Dewan-Dewan Kehormat, Tuan-Tuan dan Puan-Puan yang dihormati sekalian Pertama sekali saya ingin memanjatkan setinggi-tinggi kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan tidak lupa salam selawat ke atas junjungan besar kita Rasulullah SAW kerana dengan izin dan limpah kurnianya juga dapatlah kita bersama-sama berkumpul pada hari ini dalam majlis simposium perubahan iklim 2022 yang bertemakan Direction of Malaysia's Climate Crisis Response saya juga ingin mengambil kesempatan ini untuk merakamkan ucapan penghargaan dan ribuan terima kasih kepada Yang Berhormat Ketua Pembangkang, Yang Berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim selaku penganjur program ini. Uh, inisiatif yang amat baik dan tepat pada masanya. Sesungguhnya se uh, sebelum itu saya juga ingin mengucapkan uh, penghargaan saya kepada Yang Berhormat Menteri, uh, Yang Berhormat Tuan Ibrahim Tuan Man dan juga Yang Berbahagia Ketua Sosial Kementerian Alam Sekitar dan Air yang yang bagi Datuk Seri Insinyur Dr. Zaini Ujang aa, yang sudi juga hadir aa, untuk memberi input mereka aa, pada simposium ini yang pertama kalinya diadakan di Parlimen Sungguhnya perubahan iklim merupakan satu isu yang perlu diambil berat oleh kita semua memandangkan kesan perubahan iklim memberi impak yang besar terhadap negara dan rakyat Para hadirin sekalian, Perubahan iklim kini menjadi isu alam sekitar global yang mendominasi agenda antarabangsa dan salah satu isu kemanusiaan yang mendesak serta sering diutarakan oleh kebanyakan pemimpin di seluruh dunia. Malaysia juga turut menerima tempias dan terdedah kepada beberapa bencana termasuk banjir, kebakaran hutan, jerubu, aktiviti seismik dan wabak akibat perubahan iklim yang melanda dunia kini. Penularan wabak COVID-19 sejak 2 tahun lalu pula telah memberi impak terhadap sistem kesihatan awam yang menjadi semakin terbeban semasa berlakunya bencana alam. Kesan perubahan iklim di Malaysia juga dirasai dalam kehilangan biodiversiti dan kejadian cuaca ekstrim yang lebih kerap. Banjir kilat serta banjir lumpur merupakan bencana yang paling banyak mendatangkan kerosakan kepada negara seperti yang telah berlaku baru-baru ini di Taman Seri Muda, Shah Alam, Hulu Langat, Gunung Jerai, Baling dan Penampang. Selain itu, perubahan iklim juga turut mengancam mata pencarian dan kelangsungan hidup rakyat Malaysia terutamanya masyarakat luar bandar. Pesisiran pantai dan orang yang bergantung kepada alam semula jadi sebagai sumber pendapatan mereka. Bencana alam juga turut menjejaskan aktiviti ekonomi di kawasan bandar. Pelbagai infrastruktur terjejas akibat bencana alam dan mengakibatkan kemusnahan yang memberi impak ke atas sosioekonomi rakyat. Berdasarkan laporan Intergovernmental Panel on Climate Change IPCC 2021 mengenai pengaruh manusia terhadap sistem iklim adalah terbukti bahawa manusia merupakan punca utama pemanasan global yang diperhatikan sejak beberapa dekad kebelakangan ini. Sehubungan dengan itu, Kesatuan Antara Parlimen Interparliamentary Union IPU telah mengenal pasti tujuh langkah yang boleh diambil oleh setiap ahli parlimen dalam usaha mengatasi perubahan iklim dunia. Ahli parlimen memainkan peranan yang sangat penting dalam membina kesedaran terhadap krisis iklim di kawasan masing-masing. Kehendak politik dan sokongan masyarakat wujud untuk mereka menjalankan fungsi teras dalam sistem demokrasi kita. Ahli-ahli parlimen juga perlu melibatkan diri dengan aktif dalam pertubuhan masyarakat sivil berkaitan perubahan iklim dan pembangunan mampan, bantuan kemanusiaan dan bencana termasuklah pertubuhan bukan kerajaan NGO, kumpulan belia, pakar akademik dan badan-badan pemikir. Penglibatan ahli parlimen dalam masyarakat sivil ini mampu menyumbang pengalaman dan bimbingan dalam memberi bantuan kepada masyarakat setempat yang terjejas semasa bencana. Hadirat-hadirat sekalian, untuk menangani perubahan iklim, dasar tenaga negara yang komprehensif telah diperkenal dan menyediakan hala tuju strategik jangka panjang bagi menyokong aspirasi negara iaitu netral Carbon. Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Yaakob Uh, Ismail Sabri Yaakob juga memberikan komitmen beliau untuk menggubal undang-undang berkaitan perubahan iklim ke arah mencapai negara neutral carbon seawal-awalnya pada tahun 2025 2050 saya rasa ya. Uh, ini termasuk komitmen untuk memelihara hutan semula jadi meliputi lebih daripada 50% daripada jumlah jisim tanahnya Selain daripada itu, melaksanakan penyelesaian berasaskan semula jadi untuk mengurangkan kesan jangka panjang kepada alam sekitar termasuk menanam 100 juta pokok. Parlimen Malaysia juga telah mengambil langkah yang proaktif dengan menyokong penubuhan All Party Parliamentary Group Malaysia on Sustainable Development Goals atau kumpulan rentas parti Parlimen Malaysia Matlamat Pembangunan Lestari. APPGM SDG. Kumpulan rentas parti ini menjadikan satu platform yang baik untuk ahli parlimen untuk mengenal pasti isu-isu akar umbi yang memberi kesan terhadap rakyat di kawasan mereka. Di samping itu, APPGM SDG ini pula boleh mula memberi lebih tempuan terhadap strategik tindak balas krisis iklim bagi melengkapkan ahli parlimen dengan pengetahuan yang betul mengenai pengurusan bantuan bencana dan prosedur yang perlu diambil jika bencana berlaku di kawasan parlimen mereka. Menurut APPGM SDG, Kementerian Kewangan telah memperuntukkan sebanyak 1.6 juta ringgit pada tahun 2020, peruntukan pertama, 5 juta ringgit pada 2021 dan 10 juta ringgit pada tahun 2022. Yang mana APPGM telah menerima 5 juta ringgit setakat ini Dengan adanya peruntukan seperti ini Ianya adalah sangat wajar untuk diteruskan lagi Adalah digalakkan supaya APPGM SDG ini untuk terus mengorak langkah Dalam memenuhi tanggungjawabnya Secara keseluruhannya Semua usaha ini akan membuka jalan Kepada negara Malaysia untuk membangunkan industri Kewangan yang mampan serta lebih komprehensif dan pada yang sama ianya dapat melengkapkan, melengkapkan usaha kerajaan untuk mencapai SDG. Hadirin hadirat sekalian, saya berharap agar kerajaan sentiasa memantau dengan teliti semua program dan aktiviti berkaitan mitigasi perubahan iklim bagi memastikan tiada peningkatan suhu yang ketara. Di samping itu adalah penting supaya kerajaan negeri turut dilibatkan, terutamanya dengan menggalakkan penggunaan indeks penyesuaian perubahan iklim Malaysia bagi meningkatkan tindak balas terhadap kesan perubahan iklim. Akhir kata saya berharap hadirin hadirat sekalian akan mendapat manfaat daripada perbincangan dan pertukaran pendapat dalam program ini. Oleh itu dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim saya dengan penuh takzim merasmikan Majlis Simposium Perubahan Iklim 2022. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih. Baik majlis merakamkan ucapan terima kasih kepada yang berhormat Tan Sri Azhar Azizan Harun yang dipertua Dewan Rakyat atas ucapan perasmian beliau sebentar tadi. Tetamu-tetamu kehormat, tuan-tuan, puan-puan, hadirin, hadirat yang dihormati, Majlis kita pada pagi ini akan diteruskan dengan menjemput Yang Berhormat Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Man Menteri Alam Sekitar dan Air untuk menyampaikan ucapan mengenai inisiatif dan usaha Malaysia terkait perubahan iklim. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan salam sejahtera Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya Iwal mursalin wa ala alihi Wa ashabi ajma'in Terima kasih pengacara majlis Yang berhormat Datuk Seri Azan Harun Selaku ini petua Dewa Rakyat Yang berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim Ketua Pembangkang yang berhormat Puan Elizabeth Wong Pengurusi dan Kuasa Pelaksana Semposium Perubahan Iklim 2022 Yang berbahagia Datuk Seri Zaini Ujang Seri Zaini Ujang Ketua Setiausaha Kementerian Alam Sekitar dan Air Yang berbahagia Prof. Dr. Joy Jacqueline Pereira Naik pengurusi panel antara kerajaan Perubahan, Perubahan Iklim IPCC Tuan-tuan dan Puan-puan terutama Duta-Duta Besar Perjaya Perjaya Tinggi Asing di Malaysia uh, ada ahli, ahli Dewan Negara di orang rakyat seluruh ahli Dewan Negara, Negeri Dede Kormat tuan-tuan dan Puan perempuan dirahmati Allah sekalian pertama saya mengucapkan terima kasih uh, dapat kita bersama pada pagi ini dalam satu simposium yang sangat besar maknanya kepada kita dan bagi pihak kementerian saya ingin merakam penghargaan kepada Ketua Bangkang Datuk Sianu Ibrahim atas inisiatif pengajuran simposium perubahan iklim yang amat bermakna pada kita semua pada hari ini. Memulakan bicara saya ingin memetik suatu peringatan Allah Taala dalam Quran wa iza qilalahum la tubsidu fil arq qalu inna ma nahnu muslihun ala innahum humul mubsidun walakin la yashurun. Allah Taala dengan jangan kamu melakukan kerosakan di muka bumi. Lalu mereka mengatakan bahawa kami melakukan perkara-perkara yang baik Sebenarnya mereka melakukan kerosakan tetapi mereka tidak menyedarinya Kerosakan dan fenomena yang berlaku ini Menuntut seluruh dunia memberi perhatian yang serius Kepada apa yang sedang berlaku kepada alam yang kita diami Tuan-tuan dan puan-puan Allah sekalian Faktor utama perubahan iklim adalah daripada aktiviti manusia atau anthropogenic yang merupakan impak secara kritikal kepada kesejahteraan rakyat dan pembangunan negara. Mutakhir ini pelbagai bencana alam melanda di beberapa buah negara termasuk banjir besar di Pakistan yang meragut sekurang lebih pada 1,200 nyawa manusia dengan keluasan banjir meliputi 800,000 hektar hampir satu per 3, eh, Pakistan. Keragaman cuaca ekstrim seperti gelombang haba, banjir besar, kenaikan paras air laut, kebakaran hutan dan ribut taufan dijangka akan terus berlaku. Malah ia diunjurkan akan menjadi lebih kerap pada masa akan datang dengan magnitude dan intensiti yang besar seperti yang dilaporkan oleh panel antar kerajaan tentang perubahan iklim IPCC. Perubahan iklim global turut memberi kesan kepada kitaran air global seperti berlakunya fenomena banjir besar, kemarau yang ekstrim, serta hakisan pantai menuntut pembuat dasar dan jurutera air agar mengambil kira faktor perubahan iklim dalam perancangan pembangunan infrastruktur air. Monsun Timur Laut yang melanda negara pada Disember 2021 telah menyebabkan bencana banjir besar melibatkan 11 buah negeri di semenanjung Malaysia dan mengakibatkan kerugian mencecah lebih pada 6 bilion ringgit. Kejadian besar kejadian banjir juga telah pun menyebabkan kehilangan nyawa kerosakan harta benda serta menjejaskan keselamatan penduduk. Selain itu, ia juga telah pun mengakibatkan gangguan bekal elektrik dan air yang menyukarkan operasi penyelamat. Bencana ini memberi kesan yang amat besar kepada rakyat serta melumpuhkan kegiatan ekonomi serta industri. Selain daripada risiko banjir monsun, negara juga dikejutkan dengan kejadian cuaca ekstrim yang menyebabkan fenomena kepala air yang mengakibatkan kejadian banjir puing di Yan pada Ogos 2021 dan di Baling pada Julai 2022 di Kedah. Kementerian amat bersimpati dengan penduduk yang terkesan dengan bencana ini. Antara langkah yang segera yang diambil ialah membina dua serutu sabu di Yan dan dua serutu sabu di Baling, Kedah. Sebab sedangkan COP26 di Glasgow, Scotland, pada November tahun lalu, Kementerian telah pun berkongsi natijah perundingan dan perancangan bersama-sama ahli parlimen. Selain daripada itu, banyak sesi perkongsian diadakan dengan pihak berkepentingan sama ada secara bersemuka atau di atas talian. Beberapa isu dan perkara teknikal masih di peringkat perundingan dalam kalangan negara ahli kepada Perjanjian Paris 2015. Lantara itu, delegasi negara telah pun menghadiri sirisi perbincangan pelbagai hala di Bonn, Jerman pada Jun yang lalu. InsyaAllah delegasi negara juga akan menyertai persidangan COP27 di Syam Mesir pada bulan November nanti. Bagi memastikan partisipasi Malaysia dalam proses rundingan perubahan iklim di bawah UNFCCC turut mengambil kira kepentingan negara dan perancangan negara pada masa hadapan. Tambahan lagi yang membawa Perdana Menteri turut bersetuju mengatui delegasi negara ke sidang puncak ketua-ketua negara dan kerajaan pada 6 November 2022 di COP27 nanti sekiranya tidak ada pembuaran parlimen ya. mungkin Bah Ia ya, Mbak Ketua Pemangkang ya, bersetuju dengan saya dalam bahagian ini ya. saya percaya kehadiran Yang Mbak Permenteri akan menggambarkan komitmen tinggi dan tindakan progresif negara untuk menangani cabaran perubahan iklim. Saya mengucapkan jutaan terima kasih kepada para ahli parlimen yang sering mengutarakan soalan dan perbahasan di dewan mengenai cabaran perubahan iklim. Insya-Allah kementerian alam sekitar dan air sentiasa responsif dan amat mengalu-alukan pandangan daripada pelbagai pihak demi kesejahteraan negara kita. Yang Berhormat ahli parlimen, tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian. Yang Mahmat Perdenteri telah pun mengumumkan inspirasi pelepasan gas rumah kaca atau GSGC Sipar Bersih seawal 2050 dalam pementangan Rancangan Malaysia ke-12 pada September 2021. Komitmen ini adalah milestone utama untuk menangani perubahan iklim di Malaysia dan mencapai status pembangunan mampan di peringkat global. Bagi mencapai inspirasi tersebut, Kerajaan sedang melaksanakan beberapa strategi utama dan segera antara ialah dengan memberi penekanan kepada pengukuhan tabi urus perubahan iklim. Oleh itu kerajaan telah memenubuhkan Majlis Tindakan Perubahan Iklim Malaysia atau MyCAC yang dipengerusikan sendiri oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. MyCAC berperanan sebagai platform peringkat tertinggi yang menetapkan dasar dan merajahkan hala tuju tindakan menangani perubahan iklim negara. Platform ini bukan sahaja melibatkan kerajaan persekutuan malah kerajaan negeri termasuk pakar-pakar terkemuka dalam bidang perubahan iklim. Banyak hal yang signifikan dalam pelan-pelan adaptasi dan mitigasi telah pun dirancang secara bersama seperti pengurusan bencana banjir, bandar rendah karbon dan mekanisme pasaran karbon. Yang buat tuan-tuan yang saya hormati sekalian sebagai sebuah negara membangun dan non-Annex 1 UNFCCC Pelaksanaan tindakan perubahan iklim adalah berdasarkan prinsip tanggungjawab bersama dan beban yang berbeza serta keupayaan tersendiri yang kita laksanakan. Malaysia telah pun mengunasimi sasaran NDC negara untuk mengurangkan intensiti pelepasan gas rumah hijau rentas ekonomi tanpa syarat sebanyak 45% berbanding kurang dengan gas 2030 seperti yang ditetapkan di bawah perjanjian Paris. Bagi mencapai sasaran tersebut, Antara program dan inisiatif yang dilaksanakan ialah merencana pelan hala tuju nationally determined contribution dan strategi jangka masa panjang pembangunan rendah karbon negara atau LT Leeds di bawah rancangan Malaysia ke-12 bagi menyokong inspirasi pelepasan GHG Sipa Bersih seawal tahun 2050. Yang kedua ialah menubuhkan pusat gas rumah kaca kebangsaan untuk memenuhi obligasi pelaporan perubahan iklim antarabangsa di mana kabinet telah bersetuju pada bulan Februari 2022 dan jabatan Perkhidmatan awam JPA sedang memuktamadkan perjawatan dalam pusat gas rumah kaca negara. Yang ketiga ialah mengekalkan liputan kawasan hutan meliputi 50%. Untuk makluman terkini kita liputan hutan negara ialah 55%. Selaras dengan komitmen negara dalam sidang kemuncak Bumi di, di Rio de Janeiro pada 1992. Yang keempat ialah mengurangkan jumlah sisa pepejal yang dihantar terus ke tapak pelupusan melalui inisiatif ekonomi kitaran dan meningkatkan kadar kita semula kepada 40% pada tahun 2025. Untuk maklumat semua, pencapaian kita setakat ini ialah sebanyak 31.5%. Yang kelima ialah mengubah dasar perbandaran dan membeliti rendah karbon melalui pelan induk bandar rendah karbon negara dan pelan pembangunan membeliti rendah karbon di bawah rancangan Malaysia ke-12 pada masa akan datang. Dan kita yakin dan percaya kerjasama daripada semua PBT sangat membanggakan. Tuan-tuan yang dihormati sekalian, Kementerian Alam Sekitar dan Air komited dalam memastikan kesejahteraan rakyat melalui langkah-langkah jangka sederhana dan langkah-langkah jangka panjang termasuk pembangunan infrastruktur pelindungan khususnya bagi bencana berkaitan dengan air. Di samping itu, faktor perubahan iklim turut diambil kira dalam penyediaan reka bentuk pembangunan bagi memastikan infrastruktur air yang dibangunkan berdaya tahan terhadap kesan fenomena perubahan iklim sehingga setengah-setengah sebahagian struktur kita kita telah tingkatkan daripada 100 air air kepada 200 air air Kementerian juga sedang merangka pelaksanaan adaptasi perubahan iklim meningkatkan suhu global akan meningkatkan lagi risiko bencana dan kesan langsung kepada kesejahteraan rakyat dan ekonomi dalam hal ini, kerajaan telah membangunkan agenda transformasi sektor air negara 2040 bermula dengan rancangan Malaysia ke-12 hingga rancangan Malaysia ke-15. Agenda ini turut memberi fokus kepada usaha pengukuhan tabir urus sektor termasuklah mengarus perdanakan adaptasi dalam pengurusan risiko banjir. Ini mengambil kira integrasi pengurusan risiko bencana melalui mitigasi jangka panjang dan jangka pendek pengurusan banjir yang melibatkan pendekatan secara struktur dan bukan struktur. Kesungguhan kerajaan dalam menangani isu perubahan iklim negara dizahirkan melalui satu pelaburan besar kepada sektor air negara diperuntukkan sebanyak RM15 bilion ringgit secara off budget untuk tempoh 8 tahun bermula tahun 2023 hingga 2030 bagi projek-projek tebatan dan penyelesaian banjir secara menyeluruh serta pembinaan struktur sabu di kawasan kritikal yang terjah teruk akibat monsoon laut. Untuk jangka, jangka masa panjang, sehingga tahun 2100, KASA menganggarkan peruntukan sebanyak RM392 bilion ringgit diperlukan bagi mengatasi masalah banjir di Malaysia. Anggaran kos ini antara lain merangkumi komponen utama iaitu tebatan banjir dan saliran bandar sebanyak 230.71 bilion serta infrastruktur pantai sebanyak 126.55 bilion. Tuan-tuan dan yang saya hormati sekalian, kita percaya keberkesanan pelaksanaan inisiatif bagi menangani cabaran perubahan iklim perlu didukung selari dengan penggubalan akta yang komprehensif. Justru itu, KASA telah membangunkan kerangka undang-undang perubahan iklim pada tahun 2021 dan dibentangkan pada mesyuarat jemaah menteri. Lanjutan itu, kini KASA sedang menggubal rang undang-undang perubahan iklim di bawah tempoh Rancangan Malaysia ke-12 Objektif rang undang-undang ini ialah untuk untuk mengukuhkan institusi, menyelaraskan tindakan, memantau perkembangan dan memperkemaskan pelaporan data secara sistematik. Semasa saya menghadiri persidangan COP 26 di Glasgow, salah satu perkara yang hangat dibincangkan oleh semua negara pada waktu itu ialah mengenai pembangunan mekanisme pasaran karbon. Yang mohon Perdana Menteri semasa membentangkan rancangan Malaysia ke-12 di Parlimen pada tahun lepas telah pun maklumkan bahawa penggunaan instrumen ekonomi berasaskan karbon akan menyokong inspirasi jangka masa panjang negara. Sehubungan dengan itu, Kasar selaku Kementerian Peneraju Agenda Perubahan Iklim Negara telah mengambil langkah untuk membangunkan dasar dan inisiatif berkaitan pasaran karbon dengan Kementerian Keuangan dan Bursa Malaysia. Untuk malaman semua pada Disember 2021, Jemaah Menteri bersetuju dengan garis panduan pasaran karbon sukarela antarabangsa sebagai asas panduan kepada entiti dalam negara yang ingin terlibat dalam pasaran karbon sukarela di mana Jemaah Menteri juga telah memberi mandat kepada Bursa Malaysia bagi membangunkan platform perdagangan karbon peringkat domestik. Insya-Allah, kita mengharapkan platform ini yang dijangka siap pada hujung tahun ini akan memberi manfaat kepada sektor swasta untuk menjalankan urus niaga kredit karbon di peringkat domestik selain daripada menggalakkan banyak industri untuk beralih ke arah program rendah karbon serta menarik lebih banyak pelaburan hijau ke dalam negara. Sehubungan dengan itu, KASA sedang membangunkan dasar pasaran karbon negara berdasarkan prinsip utama bagi pelaksanaan pasaran karbon yang telah pun dipersetujui semasa persidangan COP26 di Glasgow, Scotland. Kerangka dasar tersebut telah pun dibincang dalam mesyuarat MyCAC pada Jun 2022 dan Kementerian Alam Sekitar dan Air akan melaksanakan sesi libat urus bersama pemegang taruh termasuk kerajaan negeri bagi mendapatkan pandangan sebelum kita memuktamadkan dasar tersebut. Yang berhormat oleh Parlimen, Dewan Negara, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, terakhir usaha untuk mencapai komitmen dan inspirasi jangka masa panjang bagi agenda perubahan negara tidak akan berjaya tanpa penglibatan dan kerjasama daripada pelbagai pihak dalam negara dan juga di peringkat antarabangsa. Sempena simposium sem pada hari ini, saya amat gembira melihat ramai pihak termasuk ahli akademik, ahli badan bukan kerajaan NGO yang berkumpul dan memberi pandangan bagi kita semua mencari solusi yang terbaik bagi menangani cabaran perubahan iklim negara dan saya merakamkan tahniah atas penyertaan tuan-tuan semua pada persidangan kita pada kali ini. Saya sekali lagi ingin merakam penghargaan kepada Yang Berhormat Ketua Pembangkang atas inisiatif yang cukup baik dalam menganjurkan semposium pada hari ini. Semoga program kita berjalan lancar dan mencapai objektif yang kita harapkan. Insya-Allah, kita semua bertanggungjawab ke arah melestarikan negara kita. Sekian Aku qawli hazza astaghfirullah azim li walakum alaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih. terima kasih diucapkan kepada yang berhormat Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Man, Menteri Alam Sekitar dan Air atas ucapan yang telah pun disampaikan sebentar tadi. Seterusnya majlis dengan segala hormatnya menjemput Yang Berbahagia Profesor Dr Joy Jacqueline Pereira naib pengerusi panel antara kerajaan mengenai perubahan iklim IPCC untuk menyampaikan ucapan beliau dipersilakan. Yang Berhormat Tan Sri Azah Azizan Harun, yang Dipertua Dewan Rakyat, Yang Berhormat Datuk Sri Anwar Ibrahim, Ketua Pembangkang, Yang Berhormat Datuk Sri Tuan Ibrahim Tuan Man, Menteri Alam Sekitar dan Air Yang Berhormat Puan Elizabeth Wong, Pengerusi Jawatan Kuasa Pelaksana Simposium Perubahan Iklim 2022. Ketua yang berbahagia Datuk Seri Engineer Dr. Zaini Ujang, Ketua Setiausaha Kementerian Alam Sekitar dan Air, Tuan-tuan dan Puan-Puan yang terutama Duta-Duta Besar dan Pesuruh Jaya-Pesuruh Jaya Tinggi Asing di Malaysia, yang berhormat Ahli-Ahli Dewan Rakyat, Ahli-Ahli Dewan Negara, Ahli-Ahli Dewan Undangan Negeri, Ahli-Ahli Majlis Kerajaan Tempatan, Pengarah-pengarah jabatan, pimpinan pertubuhan badan bukan kerajaan, pegawai-pegawai kerajaan dan swasta, datuk-datuk, datin-datin, tetamu-tetamu kehormat, tuan-tuan, puan-puan hadirin dan hadirat yang dimuliakan, salam sejahtera. terlebih dahulu saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada pihak penganjur kerana menjemput saya ke acara ini untuk berkongsi penemuan terbaru IPCC mengenai perubahan iklim. Sebenarnya saya ada slide yang telah disediakan dan saya harap pihak teknikal dapat memaparkan slide tersebut ya. Sebab sebab sebagai seorang ahli saintis, saya tak biasa berucap tanpa slide ya. Ya. Jadi a saya seorang uh, akademik di Universiti Kebangsaan Malaysia yang menjalankan penyelidikan di Pusat Kajian Pencegahan uh, Bencana Asia Tenggara dan yang lebih dikenali sebagai SEED Pre-UKM di mana kami menyelaraskan jaringan ANGS ya, iaitu Asian Network on Climate Science and Technology yang dibiayai oleh pihak CMEDT yang berpengkalan di University of Cambridge dan saya Uh, juga ingin mengambil kesempatan ni untuk merakamkan ya, penghargaan saya kepada Kementerian Alam Sekitar dan Air kerana menyokong pemilihan saya sebagai naik pengurusi di IPCC. Di manakah kita sekarang? Sektor tenaga merupakan sumber utama pelepasan gas rumah kaca atau GHG sebanyak 34% diikuti oleh sektor perindustrian, sektor pertanian, hutan dan guna tanah serta, -serta pengangkutan dan sektor bangunan sebanyak 6%. Penemuan terbaharu IPCC telah mengesahkan bahawa manusia adalah punca utama perubahan iklim suhu global pada hari ini adalah lebih kurang 1.1 darjah Celsius lebih panas daripada zaman pra-industri. Perubahan iklim sudah pun mula menjejaskan semua kawasan di serata dunia dalam bentuk pemanasan ekstrim, hujan lebat, kemarau dan musim kering, kebakaran dan lautan yang bertambah panas semakin berasid dan kehilangan oksigen perubahan iklim sedang berlaku sekarang dunia sedang menghadapi cabaran bertindih seperti akses terhad kepada air perkhidmatan sanitasi dan kesihatan yang berkurangan kerugian mata pencarian tahap kemiskinan yang meningkat kepimpinan yang lemah kekurangan sumber dana serta accountability dan kepercayaan kepada kerajaan yang semakin merosot Kemanakah ke hala tuju kita? Carta di sebelah kiri menunjukkan bahawa suhu global telah meningkat secara zaman pra-industri dan bergantung kepada tindakan mitigasi yang diambil, suhu global dijangka akan terus meningkat. Carta bar di sebelah kanan pula menunjukkan kenapa kita harus bimbang ataupun reasons for concern dan ianya berdasarkan kepada ratusan kajian yang dijalankan di seluruh dunia. Kebimbangan kita yang utama adalah peristiwa cuaca iklim. Ini amat berkaitan kepada kita kerana hujan lebat yang dijangka akan mencetuskan pelbagai bencana termasuk bencana banjir, tanah runuh, runtuh, aliran puing dan lain-lain lagi. Seterusnya, kenapa kita perlu menghadkan pemanasan global kepada 1.5 darjah Celsius dan tidak mencecah 2 darjah Celsius? Dengan menghadkan pemanasan global kepada 1.5 darjah Celsius, dijangka bahawa cuaca ekstrim akan berkurangan Masyarakat yang terdedah kepada risiko kenaikan paras laut akan berkurangan sebanyak 10 juta orang. Impak terhadap biodiversiti dan spesies adalah lebih rendah. Pengurangan hasil makanan boleh dihadkan dan beberapa ratus juta orang boleh dilindungi daripada risiko dan kemiskinan yang berkait dengan iklim kesan ke atas pertumbuhan ekonomi juga akan lebih rendah dan ini amat penting bagi Malaysia kerana rantau Asia Tenggara dan kepulauan beriklim tropika dijangka mengalami kerugian ekonomi yang tertinggi sekiranya panas pemanasan global mencecah 1.5 darjah Celsius ini akan membawa implikasi kepada kita dalam menarik pelabur asing. Apakah yang boleh kita lakukan? Pelepasan GHG kini berada pada tahap tertinggi dalam sejarah manusia, tetapi bukti tindakan mitigasi perubahan iklim semakin bertambah. Melainkan terdapat pengurus, pengurangan GHG yang mendalam dan merentas semua sektor dunia tidak mungkin dapat menghadkan pemanasan global kepada 1.5 darjah Celsius bagi menghadkan pemanasan kepada 1.5 darjah Celsius pelepasan GHG global perlu memuncak sebelum 2025 dikurangkan sebanyak 43% menjelang tahun 2030 dan gas metana juga perlu berkurangan ya bukan lagi net zero 2050 ini adalah nombor-nombor yang terbaru daripada IPCC berita baiknya ialah dunia ada option di dalam setiap sektor ekonomi bagi menyeparuhkan pelepasan GHG menjelang 2030 kita perlu beralih daripada bahan api fosil untuk mengelakkan kesan terburuk pemanasan global namun di sini negara kita menghadapi risiko peralihan dalam bentuk aset terkandas dan gangguan tenaga, tenaga kerja jadi kita kena buat persediaan awal dan bermula sekarang instrumen kawal selia dan ekonomi telah terbukti berkesan dalam mengurangkan pelepasan GHG. Ianya perlu diperluaskan manakala pelaburan dan dasar yang mendorong inovasi dan teknologi pelepasan rendah perlu ditingkatkan. Aliran kewangan semasa di dunia adalah tiga hingga enam kali lebih rendah daripada tahap yang diperlukan untuk menghadkan pemanasan di bawah 1.5 darjah Celsius mahupun 2 darjah Celsius menjelang tahun 2030. Namun, modal global adalah mencukupi untuk merapatkan jurang tersebut. Cabaran pelaburan adalah paling besar bagi negara-negara membangun seperti Malaysia Namun sainsnya amat jelas dan masa bertindak adalah sekarang tindakan segera diperlukan untuk pembangunan berdaya tahan iklim iaitu proses melaksanakan tindakan mitigasi dan adaptasi secara bersama bagi menyokong pembangunan mampan untuk semua pembangunan berdaya tahan iklim perlu merentasi semua peringkat kerajaan dan masyarakat sivil menggunakan pengetahuan sains dan amalan tempatan menekankan pemuliharaan dan pemulihan ekosistem melibatkan kumpulan terpinggir dan mengutamakan equity dan keadilan serta kerjasama antarabangsa Prospek untuk pembangunan berdaya tahan iklim akan menjadi tipis jika pemanasan global melebihi 1.5 darjah Celsius dan tidak mungkin dilaksanakan jika pemanasan melebihi 2 darjah Celsius dan ini akan menggugat pencapaian matlamat pembangunan mampan atau SDGs. Semakin lama kita menangguh tindakan, semakin sedikitlah pilihan yang kita ada untuk peralihan yang adil. Jika dunia gagal menghadkan pemanasan global kepada 1.5 darjah Celsius, risiko fizikal kepada negara dalam bentuk kejadian banjir, tanah runtuh dan gelombang panas dijangka bertambah. Sebaliknya, apabila dunia mula menghadkan pemanasan global kepada 2 darjah Celsius atau lebih rendah, negara kita akan mengalami kerugian dalam bentuk aset terkandas, contohnya infrastruktur bahan api fosil, sumber arang batu, minyak dan gas. Tambahan pula, perdagangan antara bangsa melibatkan bahan api fosil dijangka akan berkurangan dan ini pastinya akan memberi kesan limpahan daripada sektor tenaga kepada sektor lain termasuk sektor industri, bandar, pembangunan, pengangkutan dan permintaan dan perkhidmatan. Maka lebih cepat negara kita beralih, lebih baik kita boleh merancang dan memanfaatkan peluang tersedia dan mengurangkan risiko apabila negara-negara di dunia beralih untuk menghadkan pemanasan global. Tindakan perubahan iklim harus diarus diarusperdanakan di peringkat persekutuan seperti yang dinyatakan oleh Yang Berhormat Menteri, Datuk Menteri Alam Sekitar dan Air. Ia juga perlu di arusperdanakan di peringkat negeri dan di peringkat tempatan. Saya ingin berkongsi satu tindakan peringkat tempatan yang telah dibangunkan untuk Dewan Bandaraya Kuala Lumpur dengan dana penyelidikan daripada Kerajaan Malaysia dan United Kingdom melalui Newton Ungku Omar Fund yang diuruskan oleh Malaysian Industry Group for High Technology ataupun MIGHT Projek demonstrasi ini melibatkan 16 PH dari Malaysia dan UK dan kita telah berjaya membangunkan multi-hazard platform yang kini bertempat di Kuala Lumpur dan menyediakan di DBKL dan ia menyediakan ramalan hujan dan suhu tiga hari kehadapan pada skala kejiranan dan ramalan meteorologi ini pula digunakan untuk permodelan bahaya bahaya geofisikal dan bahaya atmosfera termasuk gelombang panas dan pencemaran udara. Kumpulan penyelidik yang terlibat adalah daripada pelbagai disiplin dan sistem ini dibangunkan untuk menyokong pihak DBKL dalam membuat keputusan yang Termaklum dan pembangunan sistem ini juga dijangka menyokong daftar risiko negara ataupun NRR yang dibangunkan oleh agensi pengurusan bencana negara atau Natma Malaysia. Bandar yang mengenal pasti infrastruktur kritikal seperti sekolah dan hospital yang terdedah kepada banjir, tanah runtuh dan kenaikan paras laut boleh mengambil langkah pencegahan dan meningkatkan kesiapsagaan. Ini akan menyumbang kepada keyakinan pelabur di bandar-bandar kita apatah lagi dengan perubahan iklim yang menyebabkan kejadian ekstrim. Seterusnya pasukan penyelidikan di Sipri UKM juga telah mengenal pasti kawasan yang terdedah kepada kenaikan paras laut di Pelabuhan Kelang, Kuala Selangor dan beberapa PBT lain. Hasil kajian ini boleh membantu Kerajaan Negeri Selangor yang baru menubuhkan Majlis Tindakan Perubahan Iklim di peringkat negeri untuk merancangkan merancang tindakan adaptasi dan menyumbang kepada semakan semula rancangan struktur negeri Selangor 2035. Para hadirin dan hadirat yang dihormati, dunia kini berada pada 1.1 darjah Celsius dan pemanasan global sebanyak 1.5 darjah Celsius dijangka meningkatkan kejadian bencana cuaca ekstrim dan membawa pelbagai bahaya baru muncul serta meningkatkan kerugian dan kerosakan. Usaha sedang dilakukan bagi menghadkan pemanasan global Namun usaha tersebut dijangka mengakibatkan aset terkandas dan mengurangkan perdagangan bahan api fosil dengan kesan limpahan kepada sektor ekonomi lain. Perubahan iklim kini merupakan suatu masalah pembangunan ekonomi dan sosial. Ianya tidak lagi terhad kepada alam sekitar. Semakin lama kita menangguh tindakan, semakin sedikit pilihan yang kita ada untuk merancang peralihan yang adil untuk mengekalkan pertumbuhan ekonomi melindungi infrastruktur kita melindungi masyarakat kita serta mempertahankan pembangunan negara yang telah dicapai setakat ini pengurusan risiko fizikal Risiko peralihan dan liability memerlukan transformasi dalam tadbir urus di semua peringkat kerajaan. Mekanisma kewangan yang inovatif juga diperlukan, begitu juga perkongsian yang jitu, pembangunan keupayaan ilmu daripada pelbagai disiplin termasuk pengetahuan daripada masyarakat orang asli dan kerjasama antara bangsa penglibatan seluruh kerajaan dan seluruh masyarakat diperlukan untuk mengukuhkan daya tahan terhadap bencana melalui pengurusan risiko yang komprehensif telus inklusif berdasarkan kesaksamaan dan keadilan peluang untuk melaksanakan mitigasi dan adaptasi perubahan iklim serta pengurangan risiko bencana secara bersepadu adalah paling optimum di peringkat tempatan khususnya di bandar. Pembangunan daftar risiko di peringkat PBT merupakan langkah pertama untuk membuat keputusan termaklum dan meningkatkan keyakinan pelabur asing dan maklumat tersebut perlu dikongsikan dengan masyarakat awam. Saya berharap maklumat sains yang telah saya kongsikan memberi kesedaran bahawa perubahan iklim adalah suatu masalah ekonomi dan pembangunan sosial yang akan menjadi lebih mencabar. Tindakan perlu diarus perdanakan di semua peringkat kerajaan pada tahap persekutuan tahap negeri dan tahap PBT supaya kita dapat mencapai peralihan yang adil serta pembangunan berdaya tahan iklim untuk kemampanan sekian terima kasih. Baiklah terima kasih diucapkan kepada Yang Berbahagia Profesor Dr Joy Jacqueline Pereira, Naib Pengerusi Panel Antara Kerajaan mengenai perubahan iklim. IPCC atas penerangan yang telah pun diberikan sebentar tadi. Baiklah kini majlis dengan penuh hormatnya menjemput ketua pembangkang yang berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim bagi menyampaikan ucapan beliau. Dipersilakan. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Salam sejahtera Alhamdulillah Nahmaduhu wa Nusalli Ala Rasulil Karim Tansi Speaker uh, Saudara Menteri Tuan Ibrahim Tuzaini, KSU, uh, Tuan Zaini KSU Tuan-tuan yang terutama Duta-duta Dan Saudara yang dimuliakan Acara ini dia adalah di antara acara yang pertama yang pernah diselenggarakan di negara ini oleh Pejabat Ketua bangka. Jadi saya harus uh, menyatakan penghargaan khusus kepada Speaker Parlimen kerana tanpa kerjasama dan persetujuan beliau, acara ini tidak mungkin diselenggarakan. Dan kehadiran yang berhormat Tuan Ibrahim menandakan kesediaan pihak kementerian untuk mendengar pandangan-pandangan yang tidak lazim didengar dalam proses libat urus ini dikendalikan oleh kerajaan. Sebab itu kita jemput pandangan dari rakan-rakan termasuk sahabat alam Malaysia, kami untuk mengemukakan pandangan walaupun pandangan itu tidak dianggap biasa tu pandangan konvensional. Tujuan saya di antaranya ialah untuk memastikan isu perubahan iklim ini isu yang menjadi naratif di negara tidak hanya perubahan atau lompatan pati yang lebih penting kita tumpukan sekarang adalah isu-isu pokok dan di antara isu yang besar yang akan menyentuh kehidupan dan masa depan negara adalah perubahan iklim. Dan bagi apa juga perubahan parti atau kerajaan tidak boleh mengenepikan isu kemampanan akibat daripada dasar kita menangani permasalahan ini. Sebab itu selain dia menyatakan penghargaan kepada gerakan dan acara ini yang dibantu oleh Saudara Eli dan jantung kuasa staff uh, di pejabat saya uh, yang staff ini sebenarnya saya beritahu speaker staff intern yang banyak membantu satu pendedahan yang baik untuk mereka <tuh> tapi saya ingin, ajak, ingin mengajak rakan-rakan melihat secara yang lebih menyeluruh. Kita ada kepakaran di sini. Kita dengar tadi Dr. Joy Jacqueline Pereira dan ramai yang lain yang kita akan dengar Charles dan Fuzia mewakili parti dan pandangan ahli Al parlimen. Tetapi saya ingin mengajak rakan-rakan membicarakan isu perubahan iklim dari segi yang lebih menyeluruh. Ini kita bicara soal Kemampanan sustainability dan selalunya ungkapan ini dirang, difahami secara yang sangat terbatas. Kalau bicara tentang sustainability, te kemampanan, maknanya pendirian dan sikap negara keseluruhannya haruslah mempertahankan pandangan agar pembangunan dan pertumbuhan itu tidak mengakibatkan fasad atau kerusakan. Dan ini pada hemat saya harus diteliti secara menyeluruh, bukan secara compartmentalized yang dilakukan oleh kementerian-kementerian yang kalau kita dengar tadi Yang Berhormat Menteri dan saya percaya sebentar, sebentar tadi KSU, langkah-langkah yang harus didukung oleh rakyat dan negara, kerana langkah-langkah ini perlu tetapi langkah-langkah ini adalah langkah susulan dari pahaman atau pengamatan yang lebih luas. Umpamanya, bila kita sebut kemampanan, kita berdepan dengan sistem politik dan ekonomi yang memihak kepada kegairahan pertumbuhan kadang-kadang tanpa batasnya. Ini yang selalu kita gunakan ungkapan unbridled capitalism yang menentukan corak dan masa depan ekonomi dan pertumbuhan negara. Sebab itu walaupun seringkali dari segi jabatan saya menteri besar dan menteri cuba meremehkan atau meringankan permasalahan pembalakan bagi kami masalah pembalakan itu masih serius. Walaupun dari sudut makro keluruhan dunia ini soal perubahan iklim itu tidak semestinya terjejas tapi dari sudut kehidupan rakyat masalah petani, nelayan dan masalah perumahan dan banjir yang berlaku itu ada ketikanya terbeban kerana pembalakan saya tidak mengusulkan jangan potong semua tapi kalau dengar wakil orang asli dari Ulu Kelantan tanya mereka kesan pada mereka itu berbeda daripada kerangka besar yang dibicarakan dari sudut dasar sama ada pembalakan itu halal atau haram kesan kepada kehidupan rakyat itu terkesan kalau kita lihat dari segi sustainability dari segi compassion dan care dan prinsip keadilan maka tidak mungkin kita boleh meluluskan sewenang-wenangnya kawasan pembalakan dengan mengendepikan nasib rakyat yang bermastautin di situ ratusan tahun termasuk kehidupan orang-orang asli dan ini umpamanya bagi kami terangkul dari apa yang saya pernah ungkapkan dalam beberapa minggu yang lalu tentang skrip konsep atau pendekatan tentang sustainability yang harus mencakupi isu-isu kemanusiaan dan kemanusiaan bermakna harus ada sikap kasih sayang dan melihat kepada prinsip keadilan itu sendiri. Bila saya sebut umpamanya unbridled capitalism, saya masih ingat di parlimen dan speaker mungkin ingat kadang-kadang dianggap sebagai suatu perkara yang remeh ya? dan ada yang ketawa sinis. Tapi umbrella kapitalisme ini masalah Yang Harus uh, kita Renungkan kerana semua Dasar oleh kerajaan Oleh Negeri dan kadang-kadang PBT itu memihak Kepada Konglomerat besar Tidak ada salahnya Dari segi Prinsip atau dasar kerana negara Harus dibangunkan Tetapi kalau tidak diteliti. Dan ini ada peranan IAE umpamanya di antara lain. Ya. Kalau tidak diteliti kesannya jangka panjang. Kita lihat banjir di Selangor. Kita lihat keruntuhan di Ulu Kelang bangunan. Dia ada kesan dari segi kesalahan dasar yang diputuskan oleh pihak berkuasa sebelumnya Dampaknya itu terasa kemudiannya Apakah dalam membicarakan soal perubahan iklim ini Hal ini mampu dikesampingkan Saya tidak fikir Ia wajar Selain daripada hal-hal -hal teknikal Seperti yang kita dengar tadi ya. Pemanasan Tahap suhu yang berbeda Benar Tetapi Sementara ada ahli ekonomi Saya beritahu tadi Yang menganggap bahawa Malaysia sebagai negara berkembang Tidak harus dibebankan dengan Sekatan Dan langkah-langkah di, uh, Diambil yang akan menyekat Keputusan kita membangun Kerana kesalahannya dilakukan oleh negara Membangun uh, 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 Maaf negara industri Terutama di barat Saya tidak bersetuju dengan pendekatan begini kerana kalau kita lakukan ini kita termasuk daripada kalangan yang tidak bertanggungjawab kepada generasi kini dan generasi akan datang. Jadi sementara kesalahan besar mungkin dia lontarkan kepada mereka dan mereka harus tanggung beban untuk membayar dan ganti rugi tapi ada hal-hal yang harus kita lakukan untuk mengelak daripada permasalahan yang kita akan tanggung di negara kita. Pakistan itu sebagai contoh yang besar yang disebut tadi oleh yang Tuan Ibrahim ya. kalaupun ada kesalahannya tidak setimpal ketimbang kesalahan dilakukan oleh negara-negara industri sebelumnya tetapi ribuan rakyat terkorban jutaan rakyat menjadi mangsa dan negara terpaksa menanggung puluhan atau ratusan bilion dolar akibat kerugian itu ini tidak bermakna tidak harus ada langkah-langkah yang serius kerana negara yang membangun negara yang merdeka yang baru merdeka tidak juga terlepas daripada ketamakan nafsu sarakah untuk mengaut keuntungan dan betapa pun nama parti politik yang berkuasa dasar pembangunan itu kadang ditentukan oleh golongan konglomerat maha kaya dan tidak mempedulikan nasib rakyat bawahan yang menjadi yang akan sengsara. Sebab itu bagi saya prinsip pertanggungjawaban accountability itu harus kekal dan menjadi isu yang pokok. Jika tidak Ketidak, tanpa ketidak tanpa kepedulian ini kita akan terus menanggung beban. Jadi saya nak ajak umpamanya sedikit anjakan daripada perbincangan kita, supaya jangan terlepas daripada isu sustainability dalam konteks yang lebih luas, bukan sustainability dari sudut yang terbatas dibicarakan oleh pakar-pakar sustainability bagi kita ya kemampanan itu adalah meletakkan dasar meluluskan projek yang akan menjamin bukan sahaja keselesaan masa kini tetapi keselesaan dan keselamatan kesejahteraan rakyat dari jangka panjangnya Jadi sebab itu um, bila kita bicara tentang keadilan iklim ya kalau sebut um, Gandhi menyebut konsep mata ganti mata membuatkan dunia ini buta. Jadi konsep keadilan tersemat haruslah menjamin Keseimbangan Keseimbangan Yang Kalau diungkapkan dalam Al-Quran Ini disebut Ummatan wasata Litakunu syuhada A'alan nas Walaupun kadang-kadang orang yang Menggunakan Al-Quran ini juga Terlibat dalam Segala kerusakan termasuk Pembalakan yang tidak terkawal sebab itu kita harus ingatkan bahawa ummatan wasata itu keseimbangan ini pernah diungkap agak menarik ya saya saya baca karya Hussein Nasr sejak 1961 buku berjudul man and man and nature 1961 long before the issue of climate change and, and, and consciousness Becomes a concern in the international community. Dia sebut tentang keseimbangan ini mengelakkan daripada fasad, kerusakan dan keseimbangan man and nature, keseimbangan duniawi ukhrawi, keseimbangan iman ilmu, akal kalbu, keseimbangan manusia sama manusia. Manusia dengan haiwan, manusia dengan tumbuhan dan manusia dengan bumi, bukit bukau, tasik dan sebagainya. Nah, bagaimana kita boleh pertahankan keseimbangan ini? Kalau kita bicarakan sebagai seorang Islam, boleh kita sebut a balanced community, a community that attains equilibrium. Ini disebut tentang equilibrium menjamin Iklim yang juga pertahankan ekuilibrium ini, yaitu tidak boleh dilakukan fasad atau kerusakan termasuk in the name of development. Dan saya harap kalau kita capai ini, umatan wasata barulah dijamin lita kunu ala nas. Barulah jadi contoh kepada manusia Kalau tidak Kalau kita Atas nama Umat Islam itu sendiri Ataupun Dalam Di kalangan pemimpin-pemimpin Islam Membicarakan hal Yang melanggar Prinsip keseimbangan ini Tidak mungkin ia menjadi contoh Kepada manusia yang lain Contoh itu hanya Kalau kita dapat laksanakan keadilan, kemampanan dalam arti kata sebenarnya, kemanusiaan dan er, berdasarkan bertunjangkan prinsip keseimbangan tadi. Jadi sebab itu saya ingin tekankan bahawa dalam apa yang saya sebut dalam skrip yang itu sustainability, care and compassion, respect, innovation prosperity and trust. Jadi saya cuba perluaskan wacana pada hari ini untuk melihat isu perubahan iklim ini sebagai isu yang lebih mendasar dan perbincangan ini tidak harus hanya menekankan aspek-aspek teknikal semata walaupun itu penting tetapi mesti menekankan isu yang mendasari program pertumbuhan dan pembangunan negara. Dia tidak boleh umpamanya langkah-langkah yang dibuat oleh Kasa yang seluruhnya didukung oleh kita tetapi dalam masa yang sama program kelulusan-kelulusan projek kerusakan, pembalakan langkah-langkah diambil yang tidak menapati kerangka yang lebih besar ini. Yang kedua adalah kesediaan kita merencanakan program-program program kemampanan ini yang tidak hanya terikat daripada pendekatan konvensional. Ada yang disebut tentang langkah-langkah banjir. Apakah kita boleh jamin ya, dalam menghadapi permasalahan banjir Akhir tahun ini Kita dapat Memperbaiki prestasi Dan kawalan lebih baik Daripada tahun-tahun sebelumnya Apakah cukup Dengan beberapa langkah pembentungan Mitigation Yang tidak Mengambil kira Beberapa pendekatan baru Bukan semestinya Smart Tunnel dia katakan langkah-langkah pembentukan air cara besar-besaran yang dilakukan di beberapa tempat di negara China atau di Eropah harus ada kesediaan mengambil langkah-langkah yang berani kerana selalunya bila kita lihat perubahan iklim ini sahaja konseptual ia menyenangkan tetapi dari segi kesan di akar umbi sebutlah banjir 90% peratusnya terkesan adalah kalangan bawahan yang termiskin lebih 40 lebih 50 ya sebut saja pembalakan memperkayakan sejumlah kecil tetapi memiskinkan Bukan sekadar memiskinkan Menyebabkan kerusakan kemusnahan kehidupan sekelilingnya Saya bertanya masa di Sarawak Atau di Kelantan atau di Pahang Bila kita luluskan projek pembalakan Ada perkampungan sama ada orang Melayu ataupun orang asli di sekitar itu. Apa, apa faedah pada mereka? Mereka menginap di situ, ratusan tahun. Kalau tidak pun di sebelah kawasan itu. Apakah tidak mungkin satu dasar yang menentukan bahawa seandainya diluluskan cara berperingkat dan terkawal yang kononnya dijamin kepada kita. Ada faedah dan habuan langsung kepada orang yang menginap di kawasan tersebut atau menduduki di kawasan tersebut selain daripada habuk yang diterima dari lori-lori besar. Ya. Kalau kita tanya kampung-kampung berdekatan, apa yang mereka perolehi? Mereka hanya perolehi habuk dari lori-lori bala. Tidak ada jaminan daripada dasar kerajaan, persekutuan atau negeri untuk memberikan sedikit faedah dan keselesaan kepada mereka. Dan sebab itu saya tegaskan semula kalau kita bicarakan soal perubahan iklim ini ialah kerana faham kemanusiaan kita. Kerana kita tidak mahu kehidupan manusia itu sengsara akibat kerusakan dilakukan oleh generasi terdahulu dan generasi sekarang. Jadi saya tidak mencecah isu-isu teknikal kerana pakar-pakarnya ada tapi saya hanya nak mengajak dua perkara ya. Pertama supaya isu perubahan iklim ini bukan saja isu yang harus dibahaskan oleh persatuan-persatuan tertentu ataupun kasa. Ia harus meningkat kekesedaran dan kefahaman secara yang lebih meluas di kalangan rakyat. Sebab itu saya ambil inisiatif ini yang saya anggap bipartisan. Saya tidak boleh katakan strictly non-political sebab semua dasar-dasar ini adalah dasar yang terkait dengan isu politik dan dasar negara. Dan yang keduanya adalah untuk memastikan perbahasan itu, perbahasan yang harus menyentuh tentang dasar dan masa depan negara harus mengajak kita membahaskan isu dasar tentang apa erti kemampanan yang harus beralih daripada pengertian konvensional dan biasa yang ter terikat hanya dari segi politik dan ekonomi dan pertumbuhan tapi tidak dikaitkan dengan isu Alam sekitar Keadilan Kemanusiaan Dan kasih sayang di antara manusia Jadi kalau dua perkara itu dapat kita bahaskan Maka isu perubahan iklim ini ada Akan dilihat Dari sudut dasar Yang lebih luas Dan supaya orang politik Terutama dekat menjelang pilihan raya ini uh, Disedarkan juga Bahawa governance semua dasar ya. dibuat projek baru uh, electric car uh, electric vehicle semua ini dah dasar saya sebut kepada KSU tadi ya. semua baik dan semua harus disokong tetapi dalam pelaksanaan tanpa good governance wang itu akan dirampok dirompak sebahagian besarnya seperti mana berlaku lihat saja setiap jabatan setiap agensi saya tak mau sebut tanpa kecuali tapi hampir tanpa kecuali tanpa kesediaan kita melihat secara yang lebih menyeluruh dasarnya tanpa good governance kita boleh bicara coal, climate change tapi dan beri peruntukan tambahan beri tambah agensi tapi tanpa good governance kecurangan dan kerusakan akibat daripada pemindahan wang, keterisan dan rasuah dan keborosan akan terus berlaku jadi saya harap dalam perbincangan ini, saya ucap terima kasih kepada rakan-rakan yang dalam tempoh yang singkat, bersedia untuk bersama-sama dan saya harap Tan Sri Speaker tidak serik dengan acara ini dan akan memberikan ruang kalau kerajaan Anjo dalam konteks seperti ini kita kita alu-alukan ya kerana selalunya kalau jabatan jabatan tu Anjo dia ada banyak dia kekangan ya. saya ingat sahabat alam sukar dia dijemput. tapi saya rasa dalam negara ini bagi persatuan-persatuan yang punya track record berusaha dalam bidang itu selama puluhan tahun itu harus juga diberikan perhatian mungkin kita bersetuju atau kita berbeza pendapat, tapi mesti ada kesediaan untuk mendengar dan menilai dan tidak menganggap dalam isu sebesar ini ditentukan oleh dua tiga orang pakar semata-mata. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, mohon untuk Datuk Sri kekal di pentas dan saya ingin menjemput yang berhormat Puan Elizabeth Wong bagi bersama untuk berada di pentas untuk upacara penyampaian cenderahati.